So hari ini kita akan masuk 8.2 subtopik yang seterusnya. Ini melibatkan pengiraan lah, iaitu bila kita dapat veto, macam mana kita nak lakukan penambahan dan penolakan. So seterusnya kita akan belajar macam mana buat penambahan dan penolakan untuk veto lah. Okay, so kita mula dengan kalau veto itu diwakilkan dengan huruf kecil. Okay, contohnya macam soalan cikgu 1A. So untuk buat penambahan dan penolakan untuk veto yang kita wakilkan dengan huruf kecil punya, sebenarnya sangat senang. Macam kita buat algebra biasa. Walaupun cikgu sini tanya veto S tolak 5 veto S tambah 3 veto S, kamu boleh anggap ini macam soalan algebra biasa. S tolak 5 S tambah 3 S. Apa jawapan dia? Apakah jawapan dia? Negatif 1. Jangan. Jangan. Okay, so kita buat biasa saja, ini ialah negatif 1x kan? Okay, so sama juga untuk ini, negatif 1x. Biasanya 1 kita tak tulis, tapi kali ini x itu kita letaklah simbol veto. Itu sahaja. Okay, kalau sekarang cikgu bagi veto dalam perwakilan jenis huruf kecil punya, kita nak buat penambahan, penolakan, kita buat macam kita buat algebra biasa. Okay? So, ini cikgu tulis veto selari sebab semua ialah veto X. Nah, kamu tengok contoh dua cikgu. Okay, cikgu tanya tambah ataupun tolak veto yang tak selari. Maksudnya ada veto yang berbeza lah. Sama biasa aja. Kalau cikgu tanya kamu S tak keluar tambah 3X. Apa jawapan dia? Algebra biasa aja. Apa jawapan dia? Satu dua orang on lah mic. Berapa x tolak 5y tambah 3x. Jawapan dia? Tolak 5y algebra tambah biasa. 2x. Tolak 5y. Y tambah 4x. Tambah 4. Mana tekan negatif 3 tu? Yang kita boleh ringkaskan ini X dengan 3X kita boleh ringkaskan kan? So ringkaskan jadi 4X. Negatif 5Y tak boleh ringkaskan dengan X. So, jawapan negatif 5Y tambah 4X. Boleh? Kalau siapa yang tak boleh, ingat lagi cara seku ajar. Kamu buat jadual. Okay, sorry. Kamu buat. Kamu buat jadual. Okey, sekarang seputaran pertama ada X. Nombor dia 1. Seputaran kedua ada Y. Nombor dia negatif 5. Seputaran ketiga ada X. Nombor dia tambah 3. So, kamu dapat sini 4, sini negatif 5. So, dapat jawapan 4X tolak 5Y ataupun siapa tulis negatif 5Y tambah 4X pun betul. Tapi jangan lupalah sekarang SY ni sebenarnya bukan pemboleh ubah yang biasa. Dia sebenarnya ialah veto. So kalau letak simbol kerumban di bawah aja. Boleh? Buat seolah-olah kamu buat algebra biasa. Tak ada special di sini sebenarnya. Boleh? Boleh. Gambar raja. Suri cikgu punya gambar raja. Nah, kalau melibatkan gambar raja, cikgu punya gambar raja. Okay. So, contohnya cikgu bagi dua veto yang selari macam ini. Cikgu tanya apakah hasil tambah dua veto ini? Maksudnya veto pertama ini tambah dengan veto kedua ini. Apakah jawapan dia? Sekejap.
Okay. So, bila kita pun suruh kamu tambahkan dua vektor ini, so kita akan dapat satu vektor yang sama arah macam dia, kan? Okay. Kamu beritahu saya bila saya nak ganti ya. Katakan jawapan cikgu label di sini ya. Katakan ini tempat mula. Okay, cikgu nak jalan berapa petak ke kanan? Cukup? Tak cukup? Cukup. Cukup tak? Cukup. Sini. Okay. Ke atas. Okay, ini cukup? Atas sini. Okay, cikgu pak tebal sikit. Sekejap. Okay, kejap. Cikgu pak tebal sikit. Ha. Okay. So, katakan cikgu mula sini, ini titik mula saya. Cikgu nak tahu titik terminal saya di mana. Dari segi kiri kanan sudah cukup? Atas sikit. Kanan, kiri. Lebih atas sikit. Kiri sikit. Okay, kiri sikit. Tak? Sorry, ini selari. Macam ni, jawapan dia. Nampak tak selari pun? Nampak arah pun sudah tukar kan? Kalau dua arah, dua vektor arah macam ini, takkanlah jawapan kamu wujudkan satu arah yang baru. So, macam saya nak gerak lagi titik terminal saya. Teacher, boleh ke kiri, ke kanan, ke atas? Ha? Boleh guna translasi ke? Penambahan. Boleh ini. Sebenarnya. Okay? Ke mana? Okay. Kalau kamu tengok vektor pertama ialah satu-satu kan? Vektor yang kedua tiga-tiga kan? So tambah aja. So kamu sepatutnya bergerakan macam mana? Empat ke kanan, empat ke atas. Boleh? So sepatutnya cikgu gerak lagi empat macam ni. Boleh? Empat ke kanan, satu. Okay. Satu, dua, tiga, empat. Lepas tu cikgu pergi ke atas. Satu, dua, tiga, empat. Anak panah masih ikut. Boleh? Kamu boleh gunakan konsep translasi di sini. Okay. Vektor pertama, satu ke kanan, satu ke atas. Vektor kedua, tiga ke kanan, tiga ke atas. So, kita jumlahkan. Akhirnya, semua saya kena jalan ke kanan, empat lah. Jalan ke atas pun empat. Boleh, ya? Okay. Kalau cikgu minta kamu tolak. Macam mana hasil dia pula? Kalau cikgu minta kamu tolak. Okay, cikgu lukis garis dulu. Nanti dua-dua. Macam ni. Yang lain setuju? Sorry. Terang. Ada sesiapa yang punya background ada suara adik ke suara TV? So, kena tukar tempat dia. Kalau tidak terpaksa you tutup mic sebab kalau tidak semua orang dengar suara you. Sorry ya. Okay. Betul, dua-dua. Betul. Anak panah ke atas juga ke? Betul. Okay. Anak panah macam mana? Macam ini ke? Ke bawah. Kalau yang pertama tolak yang kedua, pertama punya tolak yang kedua. Sorry? Ke bawah. Anak panah dia. Ke bawah. Anak panah dia ke bawah. Okay. Anak panah dia sepatutnya ke bawah. Okay. So kita boleh terangkan dari segi translasi jugalah. Okay. Boleh terangkan dari segi translasi di mana kalau kamu tengok okay, yang pertama itu kita buat kejap, cepat padam.
Okay. Yang pertama itu kita buat satu ke kanan, satu ke atas kan. Tapi yang kedua itu, kedua itu sebab tolak. Kalau tolak kita veto negatif. So sepatutnya tiga ke kanan sudah jadi tiga ke kiri. Kemudian tiga ke atas sudah jadi tiga ke bawah. Okay. Sebab ini veto negatif. Bila veto negatif, maksudnya arah dia terbalik. Sepatutnya tiga ke kanan, tiga ke atas akan jadi tiga ke kiri, tiga ke bawah. So kalau kamu tengok yang pertama ini, satu ke kanan tapi tiga ke kiri. So totalnya kita akan dapat dua tapi arah ke kiri. Okay. Lepas tu bila kamu tengok yang kedua ini, kedua ini, ialah satu ke atas, tiga ke bawah. So bila kita jumlahkan, akhirnya perjalanan kita sepatutnya ialah dua langkah ke bawah. Okay. So kalau dua langkah ke kiri dan dua langkah ke bawah, anak-anak kena macam inilah. Kita kena tengok inilah baru titik awal kita. Ini titik terminal kita. Baru kita jalan dua ke kiri. Sekejap. Dua ke kiri, kemudian dua ke bawah. Boleh? Sekejap. Okay. So boleh? So bila kita nak tambah dua vektor yang selari, dia lebih senang sikit lah. Kita macam buat translasi. Eh, kalau tambah betul-betul kita macam buat translasi. Tambah aja pergerakan kita. Tapi bila melibatkan tolak, kamu kena faham yang belakang ini, yang belakang ini dia punya pergerakan ialah terbalik punya. Songsang punya. Okay? Kalau ke kanan akan jadi ke kiri, ke atas akan jadi ke bawah. Lepas tu baru kamu buat perjalanan tersebut. Okay? Boleh ya? Itu cikgu terang dari segi translasi lah. Okay, ada satu lagi cikgu boleh terangkan ialah dari segi macam ini. Okay, kejap. Satu lagi cara saya terangkan. Cikgu tutup, cikgu masuk semula. Supaya tak ada conteng benda-benda lain. Tadi penerangan itu ialah cikgu terang dengan cara translasi. Eh? Okay. Satu lagi cara kita boleh terangkan. Okay. Cara translasi bukan tak boleh. Kita hanya boleh pakai teknik ini kalau cikgu bagi veto dalam petak. So baru kamu nampak berapa ke kanan, berapa ke atas. Kalau sekarang cikgu lukis tanpa petak, maka susah kamu nak terangkan dengan cara translasi. Maksud saya, okay. Yang ini, bila cikgu bagi benda ini dalam petak, kamu boleh terangkan dengan cara translasi. Kalau cikgu bagi benda macam ini, tak ada petak di bawah, cikgu suruh kamu tambah, maka waktu itu lebih susah sikit kalau cikgu tidak ajar cara yang satu lagi. Eh. So, cara yang satu lagi yang di mana cikgu tidak terang dengan teknik translasi, kita sebenarnya buat kerja macam ini. Cikgu angkruk kejap. Okay. Sebenarnya kita buat kerja macam ini. Okay, mula-mula kita ambil vektor pertama. Okay, kita ambil, letak. Tak kisahlah. Okay, di mana. Okay, anak-anak ini ya. So, kita tahu inilah titik awal kita. Ini titik terminal kita. Boleh? Ini titik awal, ini titik terminal. Lepas tu cikgu suruh kamu tambah vektor kedua. So vektor kedua ini, dia punya titik awal di sini. Dia punya titik awal di sini. Kamu pergi letak dia di titik terminal tadi. Kamu cantum di belakang. Faham tak? Okay. Yang untuk garis pertama ini, tadi titik awal di sini, titik terminal di sini kan? Tempat ini. So sekarang
Cikgu punya titik akan lari ya. Okay, sorry. Sebab benda ini dalam jadual. Okay. So, tadi cikgu mula di sini. Cikgu berhenti di sini. So, vektor kedua bila saya perlu tambah, cikgu letak di tempat saya pergi. You bayangkan seolah-olah ada seorang setengah pejalan di sini. Okay? Cikgu punya orang akan lari. Okay, Nadi. Letak orang kejap. Apa-apalah. Okay. Katakan ini seorang. Cikgu mula-mula di sini. Cikgu mula-mula di sini. Vektor pertama. Okay? Mula di sini. Ini titik awal. Cikgu jalan. Cikgu jalan atas dia. Cikgu ada di sini. Ini titik terminal. Itu vektor pertama. Bila tambah dengan vektor kedua, cikgu akan sambung vektor kedua itu di tempat saya berhenti ini. Iaitu tempat ini. So, bila cikgu sambung, seolah-olah ini, oh, sudah sambung, saya boleh terus jalan lah. Jalan sampai kepada titik terminal yang kedua. Kamu bayangkan macam kamu tengah naiki bas. Okay? Bas pertama tadi, perjalanan macam ini. Alah. Bas kedua, perjalanan macam ini. So, kalau kita nak jalan sambung dua ini, kita akan tempat kita turun bas, itu tempat kita naik bas. So, kita cantumkan dua garis itu, dapatlah satu hasil yang baru. So, ini jawapan dia. Jawapan sama macam tadi. Kalau kamu ingat tadi, kita punya jawapan ialah 4-4. Okay. Okay. Bila cikgu minta kamu tolak, so, kalau kamu masih ingat, kejap. Benda ini dalam jadual dia kacau. Okey. Kalau sekali ini cikgu minta kamu tolak vektor ini, vektor ini, tolak vektor ini. Tension tengok dia. Okey. Tak nak bagi badan. Okey, tak apalah. Okey. So, kita bila minta tolak. Alamak. Cikgu pakai file baru lah. Okey, view. Grid. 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 Okey, also. Grid. Okey. Cikgu tengok balik lah. Vektor pertama tadi. Vektor pertama tadi ialah satu garis macam ini. Okey, nak senang cikgu anak-anak di hujung kejaan sebab cikgu susah nak lukis di tengah-tengah. Okey, ini vektor pertama. Kemudian vektor kedua ialah dari 3-3. Okey. 3-3. Okey, anak panah juga ke atas. Anak panah ke atas. Okey. So, kalau sekarang cikgu minta kamu tolak ya. Okey, vektor pertama tolak vektor kedua. Satu ialah memang kamu gunakan translasi lah. Tapi kita hanya boleh gunakan teknik translasi kalau vektor ini dilukis pada grid lah. Maksudnya awak nampak petak-petak. Kalau kamu tak nampak petak, kita tak boleh terangkan dengan cara translasi ya. So, cikgu... Kejap. Nak pergi sudah? Hilang lah. Okay, sini. Okay. So, bila cikgu terangkan dengan cara satu lagi, ialah kita buat inilah. Okay, so mula-mula kita ambil vektor ini. Okay, cikgu letak di satu tempat. Okay. So, kamu kena fahamlah ini tempat awal dia. Ini tempat terminal dia. Boleh? So, maksudnya, kalau orang bergerak, dia sudah bergerak dari sini, jalan sampai sini. Dan dia berhenti di sini. So, vektor kedua, cikgu mesti sambung daripada tempat ini ke tempat lain. Supaya seolah-olahnya orang itu boleh sambung jalan.
Okay. Tapi kali ini yang ditanya oleh saya ialah tolak. So kalau kamu masih ingat apa yang kita belajar semalam, tolak ini maksudnya dia ialah veto negatif. Okay? Veto negatif. Maka veto ini kalau cikgu nak sambung buat, soalan ini tanya saya tolak. Saya nak sambung buat, sebab tolak veto ini saya terpaksa terbalikkan arah dia. Okay? Daripada anak panah ke atas, cikgu terpaksa ubah dia kepada anak panah ke bawah. Okey. Lepas tu bila saya nak letak macam mana nak letak? Kamu jangan lupa untuk veto ini, dia anak panah ke bawah. Maksudnya inilah titik awal, inilah titik terminal dia. So bila cikgu nak letak, boleh tak cikgu letak macam ini? Tak boleh. Tak boleh ya? Tak. Orang ni tak boleh. Di sini, dia nak sambung, dia mesti sambung dengan titik awal veto yang seterusnya. So cara saya letak sepatutnya saya cikgu letak macam ini. Boleh, cikgu tukar warna veto ini ya. Kenapa tak tukar? Ah, Fana. Cikgu. Alah. Cikgu terpaksa letak macam ini tapi tak boleh macam tadi sebab titik terminal veto pertama mesti sambung dengan titik awal terminal kedua, veto kedua. Boleh cikgu ulang balik. Titik terminal, titik hujung mesti sambung dengan titik awal. Ini veto pertama, ini veto kedua. Supaya orang itu boleh sambung perjalanan dia. So dia akan berhenti di sini. Tadi dia mula di mana? Tadi dia mula, cikgu gerakkan. Okay, tadi dia mula di sini. Dia berhenti di sini. So jawapan kita ialah satu garis macam ini. Ini tempat mula, ini tempat berhenti. So itu yang dapat tadi kita punya jawapan. Negatif 2, negatif 2. Okay. So itu untuk veto yang selari. Sekarang kita pergi kepada veto yang tidak selari. Okay. Kita pergi kepada veto yang tidak selari. Yeah? Okay. So contohnya cikgu bagi dua veto macam ini. So untuk veto yang tidak selari, nak buat dia ada tiga hukum di sini. Okay. Kalau melibatkan dua veto punya, kita akan kata kita boleh gunakan hukum segitiga, hukum segi empat selari. Nanti cikgu akan terangkan kedua-dua. Okay. Kalau lebih daripada dua veto, kita akan gunakan hukum poligon. Tapi kalau kamu tengok lama-lama, hukum segitiga dengan hukum poligon sebenarnya cerita yang sama. Cerita yang sama. Tapi kenapa dia diasingkan? Sebab bila dua veto, hasil kamu nampak macam segitiga. Itu sebabnya dipanggil hukum segitiga. Kalau bila dia melibatkan lebih daripada dua veto, apa yang kamu lukis keluar nanti, dia tak nampak macam segitiga. Dia nampak macam, kandunglah kepada berapa veto yang kita ada. Dia mungkin nampak segi empat, nampak pentagon, heksagon. So itu dia dipanggil sebagai hukum poligon. Okay, eh? So kita tengok ini ya. So bila cikgu suruh kamu tambahkan dua veto, sebenarnya cikgu terang ini sama macam apa yang cikgu terang tadi. Okay. So katakan cikgu suruh kamu tambahkan dua veto ini. So bila tambah tak kisah siapa veto pertama, siapa veto kedua. Angka ini yang pendek itu veto pertama, yang panjang tu veto kedua. Okay. Kalau kamu tengok ini, veto pertama inilah titik awal dia. Inilah terminal dia. Boleh? Veto pertama punya titik awal dan titik terminal. Okay. So, cikgu nak tanya. Veto kedua cikgu sambung di situ boleh tak? Kamu pegang tu saja. Titik terminal veto sebelum mesti disambungkan dengan titik awal veto yang seterusnya. Sekarang okey ke tak okey? Okey. Tak. Okey. Okey. Yang tak okey itu macam. Yang okey. Yang tak okey itu apa? Maksudnya, kamu kena pastikan ya, setiap kali okay, kita akan melibatkan dua veto kan? Veto pertama, veto kedua. Okay, bila kamu nak buat penambahan ataupun penolakan dalam gambar raja, kamu kena pegang satu saja. Titik terminal
Titik terminal maksudnya titik berhenti dia. Eh, titik terminal mesti disambung dengan titik terminal vektor pertama mesti sambung dengan titik awal vektor yang kedua. Boleh. Cikgu wakilkan ini sebagai T1 kan? Cikgu wakilkan ini sebagai cikgu wakilkan dia sebagai A2 boleh? Ya. So kalau kamu tengok vektor vektor yang warna biru ini, di mana letaknya A2? Sini. Boleh. Tadi siapa yang kata tak faham tu? Tahu kenapa cikgu label A2 di situ? Tempat mula vektor kedua. Vektor kedua dia dari atas ke bawah. So atas inilah merupakan titik awal dia. Ini merupakan terminal dia. Itu untuk vektor kedua. Untuk vektor pertama, ini tempat mula dia, tempat mula dia, ini tempat berhenti dia. So bila kita nak gunakan hukum segitiga, kamu kena pegang satu saja. Titik terminal vektor pertama mesti sambung dengan titik awal vektor kedua. Boleh? Sebenarnya terang macam ini macam macam sangat susah. Kalau kamu tengok gambar rajas, anak panah sudah get ready di situ. Okey, cikgu tanya awak, kalau awak berdiri di sini, ikut anak panah kamu boleh jalan tak? Awak bayangkan garis itu ialah jalan raya. Okey, one way punya jalan raya. Kalau kamu berada di sini, boleh tak kamu jalan? Jalan tak berhenti sampai di sini. Jadi, bila awak berada di sini, ikut anak panah saya akan berjalan ke atas sampai sini. Lepas tu boleh tak saya sambung jalan? Boleh. Boleh sebab anak panah kata ke bawah, sejalan lagi ke sini. So, satu perjalanan yang smooth. Kalau kamu tengok yang sebelah kanan punya, mula-mula kamu, okay, katakan ini sebagai vektor pertama, yang merah itu vektor pertama. Okey, yang hitam tu vektor kedua. Ini maksudnya apa? Mula-mula awak ada di sini. Lepas tu awak akan jalan sampai sini. Lepas tu boleh awak sambung jalan lagi tak? Tak. Saya sudah tak boleh jalan. So maksudnya nanti soalan dua ini cikgu kena buat sesuatu sebelum saya nak buat penambahan. Itu cikgu terang dari segi orang jalan berjalan lah. Kalau cikgu terang ikut atas ini, awak akan nampak vektor pertama ini dia punya terminal di sini. Kan dia punya terminal satu di sini. Vektor kedua di sebelah sini. Vektor kedua di sebelah sini. Dia punya titik awal di sini. Kalau kamu tengok, terminal satu dengan titik awal tu tidak berada di tempat yang sama. Boleh. So bila dia tidak berada di tempat yang sama, maksudnya kita kena buat sesuatu lagi. Kita tak boleh terus buat hukum segitiga lagi. Nak buat macam mana nanti saya terangkan lah. Boleh ya? Okay. So untuk soalan pertama ini, kalau kamu tengok sebenarnya dia sudah dalam susunan yang cantik. Eh? Sebab kita nampak vektor pertama punya titik terminal merupakan titik awal untuk vektor yang kedua. So kalau sudah okey punya, kita boleh terus tulis jawapan. Okey, cara kita tulis jawapan ialah okey, selepas kamu gabung dua vektor ini, cikgu tanya awal-awal awak bermula di mana? Okey, kalau cikgu label dengan ABC. Mula-mula awak berada di mana? A. A.
Okey, selepas awak jalan atas dua vektor ini, awak berhenti di mana? C. Okey. So, apa yang awak perlu buat? Lukis satu garis. Okey, lukis satu garis lurus, sambungkan A kepada C. Okey. A kepada C di mana anak panah dia? Kamu A kepada C kan? So anak panah macam ini. Garis biru ini ialah jawapan untuk soalan di ini. Dan kenapa ini dipanggil sebagai hukum segitiga? Sebab awak nampak satu segitiga. Kan? Tambah vektor asal dengan garis biru itu kan awak nampak satu segitiga. Nah, itu sebabnya dia dipanggil sebagai segitiga. Hukum segitiga. Teacher. Dekat garis biru tu memang kena ada anak panah ke? Kena anak panah sebab dia ialah satu vektor. Sekarang maksudnya vektor hitam pertama, vektor ataupun cikgu, kalau cikgu namakan ni vektor AB, kalau cikgu suruh kamu tambah dengan vektor BC, jawapan kamu ialah satu vektor, iaitu daripada A ke C. So kena ada anak panah. Sebab vektor mesti ada dua komponen, magnitude dia dan arah dia. Boleh? Okay. So kita tengok soalan kedua di tepi itu. So soalan kedua di tepi itu kita menghadapi masalah. Okay. Cikgu angkrut kejap baru cikgu boleh bergerak. Okey, sudah. Okey, so bila soalan kedua ini, macam cikgu cakap tadilah, katakan inilah vektor pertama kamu. Hey, warna merah vektor pertama kamu. Okey, dia ada pergerakan sikit ya, kejap. Okey. Katakan inilah vektor pertama kamu. Okay. So inilah titik awal kamu. Inilah titik terminal kamu kan? Okay. Lepas tu cikgu suruh kamu tambah dengan vektor kedua ini. Okay. Cikgu suruh kamu tambah dengan vektor kedua ini. Yang warna biru ini. Boleh terus tambah? Tak boleh. Tak boleh sebab dia tidak mula di tempat terminal satu. So apa yang perlu kita buat ialah garis itu cikgu perlu gerakkan. Okay? Gerakkan supaya cikgu punya titik permulaan itu akan letak di atas titik terminal. So maksudnya saya akan gerakkan dia ke sini. Boleh faham? Cikgu terpaksa gerakkan vektor kedua itu letak di sebelah sini. Ha, baru kita nampak titik awal untuk vektor kedua sudah bersambung dengan terminal pertama tadi. Okey. Selepas kamu ini nak senang, senang aja. Kamu bayangkan kamu ada di sini. Boleh jalan tak? Ikut jalan one way macam ini. Boleh. Nah, saya jalan sampai sini. Lepas tu dia turn sini, cikgu pendi di sini. Boleh nampak dengan jelas. Ikut anak panah itu saya jalan. Nah. So kalau boleh jalan, maksudnya apa yang awak letak sudah betul. Ini apa yang awak letak sudah betul. So nak tulis jawapan dia, okey? Nak tulis jawapan dia. Mula-mula awak berada di mana? Katakan cikgu label ini sebagai P, ini sebagai Q, ini sebagai A. Mula-mula kamu berada di mana? Q. Mula-mula berada di Q, okey? Mula-mula kamu berada di Q. Akhir sekali kamu berada di mana? P.
Ha. So, garis ini merupakan jawapan dia lah. Boleh? Garis-garis hitam lah. Garis hitam yang tebal ni. Anak panah macam mana? Sebab vektor mesti tunjukkan anak panah dia. Ke bawah. Nah, ke bawah. So, so ini jawapan dia. Eh, hasil tambah dua vektor yang cikgu bagi dalam soalan tu, jawapannya ialah satu garis macam ini. So kalau kamu tengok di, bila saya pindahkan dia ke bawah, okey, apa yang saya nampak di situ, sekali lagi kamu nampak satu segitiga. Ya, cikgu padam. Tak nak bagi padam. Ah, tak. Okey, tak boleh. Kena cikgu padam semua yang tulisan cikgu, tinggal vektor aja. Ha, nampak? Eh, kalau cikgu padam benda-benda yang tak pakai itu, dua vektor itu tambah dengan jawapan kamu bentuk satu segitiga. So dia dipanggil sebagai hukum segitiga. Garis hitam itu ialah jawapan dia. Okay. So satu benda saya nak kamu bagi kamu tengok eh. Tadi, ha, apa dia? Ada orang tanya. Kat kertas ni nak buat yang garis barulah. Ya, awak terpaksa buat garis baru. Maksudnya awak kena movekan macam cikgu. Kamu bukan movekan lah. Sebenarnya awak tambah satu garis bawah ini. Tadi cikgu move sebab cikgu nak beritahu cikgu sebenarnya tak pakai vektor itu pindah ke bawah. Kamu pergi tambah lah. Maksudnya dalam kertas kamu nanti kamu nampak ini. Alamak, suatu padang. Eh, dalam kertas kamu cikgu masih akan nampak ada garis inilah. Tak payahlah pergi liquid dia. Tapi bila kamu buat, kamu kena movekan garis ini ke bawah. Maksudnya awak tambah satu garis baru, garis biru cikgu. Lepas tu tulis jawapan dia. Tapi yang dimasukkan sebagai hukum segitiga bukan garis asal yang hitam yang berber itulah yang selepas pindah itu. Ada soalan lain? Kalau kamu nak tanya, kamu jangan pakai tulis ya. Sebenarnya cikgu tak nampak tulisan sekarang. So kamu terus secara lisan lah. Eh? Ataupun kalau ada orang nampak kawan tanya soalan, kamu tolong voice out untuk dia sebab cikgu tak nampak. Okay, satu lagi cikgu nak bagi kamu tengok. Okay, tadi cikgu kata kalau ini P, ini Q, ini R kan? So vektor pertama ialah apa? Vektor pertama tadi ini ialah apa? PQ, QP? QP. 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 Lepas tu vektor kedua ini selepas saya pindah? PR. PR. Jawapan kamu? R. QR. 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 QR kan? QR kan? Okey, apa yang cikgu nak sebut di sini? Okey, penambahan vektor eh. Tadi cikgu ajar kalau huruf kecil. Huruf kecil paling senang. Kita buat macam algebra biasa. Okey, lepas tu cikgu ajar kalau dia dalam tempereng garis berarah. Maksudnya dalam kampar raja. Okey, sekarang cikgu nak ajar kalau, okey, kalau dia dalam huruf besar. Ha, contohnya cikgu tanya kamu, apakah AB tambah BC? Okey, bila soalan ini tanya kamu eh, kalau saya tak bagi gambar raja, apa yang perlu kamu tengok hanya ini aja. Adakah ini sama dengan ini? Eh, kamu cari tambah, lepas tu tengok huruf di kiri kanan tambah itu. Adakah mereka sama? Kalau mereka sama, jawapan dia senang saja. Ambil benda di tempat alamat. Ambil benda di tempat. Ambil nombor depan, ambil nombor belakang. Wujudkan satu vektor baru. Okay. Kalau sekarang cikgu bagi vektor huruf besar, eh,
diwakilkan dengan huruf besar punya. So, kalau ada gambar raja, kamu boleh pakailah teknik cikgu pindah-pindah tadi. Kalau tidak ada gambar raja, apa yang kamu perlu tengok saja? Ini saja. Okey, ini tambah awak. Apakah huruf di kiri kanan dia? Kalau dua huruf itu adalah sama, contohnya soalan ini, P, P. Maksudnya, tak payah gambar raja pun saya tahu jawapan dia. Jawapan dia ialah, cikgu ambil saja, yang tepang ini dan yang belakang ini, tunjukkan satu vektor baru, QR. Boleh? Syaratnya ini dengan ini mesti samalah. Kalau tak sama, kita tak dapat tambah. Maksudnya, kalau sekarang cikgu tidak bagi gambar raja kepada kamu, okay. Contoh, cikgu bagi vektor AB tambah vektor BC. Tanpa gambar raja pun kamu tahu jawapan dia. Jawapan dia ialah C. Okay. Sebab huruf ini dengan huruf ini adalah sama. Okay. Kalau saya tanya kamu, AB tambah CD? Tak tahu. Jadi kita tak tahu jawapan dia kecuali ada gambar raja. Gambar raja yang berbeza, jawapan untuk ini pun akan berbeza. Okey, sebagai contoh. A, B, C, D, E, F. Katakan A, B, C, F dan C, D, E, F ialah segi empat sama, ialah segi empat sama. Kalau bukan segi empat sama, cikgu pun tak boleh buat macam ini, ya. Okey, AB tambah CD. So, yang pertama ialah AB. Yang pertama ialah AB. Inilah dia, kan? AB. Yang kedua, CD. CD di sini. Okey. Kalau cikgu tanya kamu AB tambah CD ialah berapa, tanpa gambar raja memang kita tak tahu jawapan. Tapi bila cikgu pekakan gambar raja, contohnya cikgu bagi raja di sebelah sini, kita ada jawapan dia. Macam mana kita buat? So ini ialah dua vektor. Kita macam mana nak buat hukum segitiga kita? Okey. Vektor pertama warna kuning, eh. So maksudnya inilah tempat mula kita. Inilah tempat mula kita. Lepas tu inilah terminal kita. Titik terminal kita, eh. So, sekarang di mana letaknya titik awal ini? Titik awal ini di mana? Di tempat kalau sebelum saya buat apa-apa, dia di tempat C, kan? Kalau di tempat, boleh, sebab dia tidak berada di tempat yang sama. So, apa yang sepatutnya saya buat? Apa yang sepatutnya saya buat? Gerakkan. Sambung. Nah, saya gerakkanlah. Okay? Saya gerakkan. Saya gerakkan vektor ini ke depan. Ke kiri sikit. Boleh. Supaya saya punya titik awal saya bertindih ataupun sambung daripada tempat akhir dia. So, boleh? So, selepas awak buat ini, awak boleh double check. Bayangkan kalau awak berada di sini, awak jalan kaki. Boleh tak? Jalan sampai sini boleh sambung jalan. Sampai B boleh sambung jalan. Akhirnya awak berhenti di mana? Mula di A, akhir dua vektor awak berhenti di mana? B. Ha, mula-mula berhenti di B sekejap, lepas tu sambung jalan sampai ke C. So jawapan dia?
AC. AC. Mula di A, berhenti di C. So, AC. Tapi yang ini, kita hanya boleh buat jika ada gambar raja. Kalau tak ada gambar raja, memang tak boleh buat langsung. Yang atas ini, bila huruf ini serupa dengan huruf ini, maka tak payah. Ada gambar raja ke tak ada gambar raja, kita boleh buat. Sebab kalau kamu tengok, okay, yang cikgu buat ni. AB, inilah dia kan, AB. BC, BC, inilah dia. Sama dengan tadi. Itu yang dapat jawapan AC. Ya? Okey, sekarang kita pergi kepada hukum segitiga empat selari. Okey, terus terang cikgu sendiri tak berapa suka hukum ini, sebab hukum ini nanti tak ada kaitan dengan hukum poligon. Hukum segitiga dia sebenarnya kalau kita perluaskan dia jadilah hukum poligon. Hukum segi empat selari ini sebenarnya kita jarang pakai. Sebab dia hanya boleh buat untuk dua vektor. Buat tiga vektor sangat susah. Tapi cikgu terangkan sebab benda ini ada dalam kamu punya syllabus. So cikgu terpaksa terangkan, takut tiba-tiba ada soalan konsep keluar. So nanti bila kamu buat terpulang lah ya, kalau kamu nak gunakan hukum segi empat ini, kamu pakailah. Kalau kamu tak nak, tak apa. Yeah. Hukum segi empat ini hanya sesuai digunakan bila cikgu minta kamu tambah dua vektor. Kalau cikgu minta kamu tambah tiga vektor, alah. Okay. Kalau cikgu minta kamu tambah tiga vektor, memang tak sesuai digunakan . Sebab dia melumitkan keadaan. Okay. Dan bila minta tambah dua vektor pun, dia sesuai untuk penambahan dua vektor di mana kalau kamu tengok dalam gambar raja, kamu dapati dua-dua vektor mula di tempat yang sama. Okay. Di tempat ini, contohnya ini . Kamu tengok tempat ini. Okay. Tempat ini, kalau kamu tengok, okay, vektor pertama mula di sini, vektor kedua pun mula di sini. Okay. Hukum ini hanya sesuai digunakan bila kedua-dua vektor mempunyai titik awal di tempat yang sama. Okay. Kalau tidak, memang sangat-sangat tak digalakkan gunakan sebab dia melumitkan keadaan. Okay. Dia kita hanya pakai bila kedua-dua vektor mempunyai titik awal di tempat yang sama. Sebagai contoh yang cikgu bagi di sinilah. Okey. So kalau ini soalan dia, kenapa dia dipanggil hukum segi empat selari? Sebab kamu perlu tambah dua sisi untuk bentukkan segi empat selari. Maksud saya, kamu tambah dia macam ini. So cikgu pun tambah satu di sini. Satu lagi cikgu tambah macam ini. Boleh? Nah, itu maksudnya hukum segi empat selari. Ini dah katanya segi empat dia. Okay, contoh sebelah sini. Contoh sebelah sini. Okay. So, apa yang kamu buat? Sorry, dia lari sikit. Okay. Apa yang kamu buat? Kamu pun lukis ini. Lukis macam ini. Boleh? Tahu macam mana cikgu ujukan segi empat selari itu? Okay. So, selepas awak lukis segi empat selari, awak akan ujukan satu bucu baru kan? Dua sisi baru itu akan bentukkan satu bucu baru. Ini. Ini. Ini tempat awak kedua-dua vektor dan inilah bucu baru. Boleh? Ini titik awak kedua-dua vektor, inilah bucu baru.
Eh, boleh? Ini titik awal kedua-dua vektor. Inilah pucu baru. So, jawapan dia macam mana? Jawapan dia ialah satu garis yang sambungkan dua titik ini. Maksudnya dari sini ke sini. Macam kita lukis berpenjuru. Eh? Dari sini sampai sini. Anak panah daripada titik awal, daripada titik awal pergi kepada pucu baru. Titik awal pergi kepada pucu baru. Itu jawapan dia. Eh? So untuk soalan kedua, jawapan dia inilah. Jawapan dia ini. Daripada tempat titik awal, dari titik awal sambung kepada pucu baru. Eh, dari titik awal sambung kepada pucu baru. Anak panah pun ikut itu. Eh, daripada titik awal pergi pucu baru. Ini jawapan dia. Eh, ini ialah teknik segi empat selari. Terpulang kepada kamulah kalau kamu nak pakai. Kalau kamu tak nak pakai pun tak apa tau. Sebab pakai hukum segitiga pun akan dapat jawapan yang serupa. Eh? Kalau kamu pakai hukum... Okay, kamu tengok. Eh? Soalan ini. Okay. Kalau kita gunakan hukum segitiga, teknik kita ialah mula-mula kita ambil ini. Okey. Katakan cikgu letak di sini. Okey, anak panah ialah ke atas. Anak panah ialah ke atas. So, ini titik terminal kita eh. Terminal kita. Ini tempat mula kita. So, vektor kedua cikgu kena letak macam mana? Cikgu kena pastikan titik awalnya letak di tempat terminal. Boleh? Boleh faham cikgu kenapa letak macam ini? Boleh. Ya. Ini dia. So kalau kamu tengok jawapan ini sebenarnya serupa dengan garis hijau ini. Cikgu letak bagi kamu tengok. Eh? Serupa saja. Kan? Anak panah juga ke atas. Eh? So sebenarnya kamu gunakan segi empat ke, kamu gunakan segi segi tiga ke, jawapan serupa. Hanya mana satu kamu lebih suka saja. Cikgu sendiri lebih suka segi tiga lah. So kalau kamu tengok yang yang sebelah sini punya, sebenarnya soalan ini sama dengan soalan atas ni. Yang waktu hukum segi tiga yang kedua. Sama dengan ini. Sama dengan ini. Kalau kamu tengok jawapan kita ialah satu petak ke kanan, tiga petak ke bawah kan? Untuk waktu saya pakai hukum segi tiga. Bila kita pakai hukum segi empat juga sama. Satu ke kanan, tiga ke bawah. So sama je. Eh? Kamu gunakan hukum segi tiga ke, kamu gunakan hukum segi empat selari ke, jawapan dia adalah sama. Walaupun tengah-tengah itu awak bentukkan segi tiga, ini bentukkan segi empat selari, tapi jawapan terakhir kamu sama. So nanti bila cikgu minta kamu buat latihan, sesuka hati kamu nak gunakan yang mana satu. Cikgu tidak wajibkan ya. Eh? Awak suka segi tiga, awak pakai segi tiga. Awak suka segi empat selari, pakai segi empat selari. Eh? Pegang itu saja. Eh? Kalau hukum segi tiga, pastikan terminal vektor pertama mesti merupakan titik awal vektor kedua. Baru boleh bentuk segi tiga. Kalau nak gunakan hukum segi empat selari, kena pastikan dua-dua vektor itu dia punya titik awal berada di tempat yang sama. Eh? Itu saja kamu kena pegang. Eh? Okay, so latihan untuk hari ini ialah Nadia. Masih contoh. Okay, latihan 8.2. Okay, soalan satu senanglah. Itu macam soalan algebra aja.
Okay, boleh ya? Okay, soalan dua. Kamu buat saja 2A. Tolak boleh buat tak? Tolak veto BC. Maksudnya nanti awak kena tambah veto macam mana? Tolak BC, ialah veto negatif bagi veto apa? Tolak BC ialah veto negatif bagi veto. Halo, halo, halo. Mana satu veto, magnitud dia sama dengan BC tapi arah dia bertentangan dengan BC? CB. Okay, so sebenarnya soalan dua ini awak boleh buat AC tambah CB. Lepas tu boleh buat lah kan? Okay, so kamu buat soalan satu, soalan dua. Okay. Soalan tiga. Soalan tiga cakap berulang aja. Okay, buat soalan satu dan dua aja. Nadia. Ya. Ayah, buat soalan satu dan dua saja. Tiga cakap berulang aja. Okey, ada masalah? Okey, so kelas hari ini sampai sini. Jangan lupa tulis nama sebelum kamu keluar. Oh.